apa ni? Ada benda yang tak kena kat tempat kerja ke? Hello Zafri, apa khabar? Sihat tak? Aku sihat. Ni apa, bulan depan nak raya lah kan? Boleh tak aku nak pinjam duit hang sikit? Sorry lah Adam, gaji aku pun cukup-cukup makan je. Aku harap kau faham lah nak. Yalah, aku dah tak kerja sekarang. Sorry bro, aku rasa aku pun kena minta tolong orang juga ni Adam. Hang boleh tolong aku tak ni? Dapat sikit pun jadilah. Kalau boleh, memang aku nak tolong. Tapi itulah. Sayang, awak dah dapat kerja kah? Sayang, apa kata awak punya adik sepan ayah awak? Awak tahu lah kan, raya nak dekat ni. Siapa raya nak guna banyak duit? Tak maulah sayang. Ni, saya memang takkan minta tolong daripada dia. Dia tu tegas sangat dengan saya. Apa yang saya buat, semua tak betul. Semua salah. Dia tak pernah nak faham saya pun. Dia kan cakap yang saya ni tak berusaha betul-betul. Masa mak sakit dulu pun, dia pentingkan kerja dia aja. Taulah dia pegang jawatan yang tinggi. Lepas tu nak banding-bandingkan saya dengan orang lain lah. Macam mana pun, saya memang takkan minta tolong daripada dia. Sayang, terima kasih tau sebab tolong saya. Kalau tak ada duit itu, saya tak tahulah macam mana kita nak tahan sampai raya ni. Saya janji, saya akan bayar balik duit ni kat keluarga awak nanti eh. Sayang, sebenarnya duit tu bukan duit simpanan ibu saya. Sebenarnya duit tu duit simpanan ayah awak. Sebenarnya, ayah awak ambil berat je pasal awak. Dia selalu je risau. Dia faham keadaan kita. Sebab tu dia minta saya rahsiakan perkara ni. Sebab dia tahu kalau saya beritahu awak, mesti awak takkan terima punya duit ni. Apa? Duit tu daripada ayah? Takkan kot? Laki ni, dia tak tengok tunjuk perasaan. Masa mak awak sakit dulu pun, saya nampak sendiri mak ayah awak menangis. Masa awak tak boleh kerja pun, dia sanggup tunggu. Sebab risaukan awak. Mungkin dia tak boleh tunjukkan dengan kata-kata, tapi dia tunjukkan dengan tindakan. Ayah. Terima kasih, ayah. Sebab sentiasa berada di sisi dan menyokong Adam. Maafkan Adam. Walau apapun rintangan dalam kehidupan, keluarga sentiasa ada untuk memberi sokongan serta kasih sayang di sisimu. Hanza, di sisimu.